Hey guys, assalamualaikum. Ismi Nina and welcome back to Nina Story. Case yang Nina nak cerita hari ni adalah salah satu case yang famous terjadi dekat Singapura. Case jenayah ni bukan setakat melibatkan Singapura je tapi juga melibatkan Indonesia. Seorang gadis Singapura telah dihilangkan secara misteri dan polis sana telah mengambil masa berbelas tahun untuk settlekan case ni. Selepas disiasat, si pelaku tadi tu adalah orang Singapura dan juga orang Indonesia. Dan diorang orang berdua ni adalah kawan rapat kepada si mangsa. Siapa sangka kan, kawan rapat sendiri pun boleh buat macam ni dekat dia Jadi macam biasalah Kalau korang nak tahu macam mana full story kali ni Make sure tengok video Nina sampai habis And so without wasting any time Let's get started Felicia Teo Wei Ling, 19 tahun, hilang pada 30 Jun 2007 dan dia telah dianggap mati selepas dia menghilang. Ramai yang percaya yang dia telah mati dibunuh oleh kawan dia sendiri sebabnya dia datang melawat kawan-kawan dia malam tu. Selepas 4 hari Teo ni menghilang, barulah report polis dibuat dan polis Singapura ni pun berusaha terbaiklah untuk mencari dia. Kes ni jadi tumpuan pihak media sebab ramai orang ni cuba mencari Teo. Dan kes ini ni juga merupakan salah satu kes pembunuhan yang famous di Singapura. Kes Teo ni juga pernah jadi cold case sebab polis gagal cari Theo dan diorang juga gagal mencari jawapan. Selepas 13 tahun kemudian, barulah polis Singapura ni dapat tahu apa sebenarnya yang terjadi kepada Theo. So sebelum Nina cerita full kronologi, Nina cerita sikit lah siapa si Theo ni dulu. Sebelum Theo hilang dibunuh, dia sebenarnya merupakan pelajar akhir di sebuah kolej seni. Dia merupakan anak sulung daripada dua adik-beradik dan adik dia lelaki. Dia digambarkan sebagai seorang yang peramah, periang dan suka bergaul dengan kawan-kawan dia. Semasa di tengah belajar ni, dia juga kerja part-time lah sebagai seorang bartender di sebuah bar dan kawan sekerja dia pun cakap yang si Theo ni adalah seorang pekerja yang bertanggungjawab satu hari tu pada 29 Jun 2007 Tio ni pun keluar dari rumah dia yang terletak di beras basah dan dia nak menghadiri parti pada malam tu sebelum dia keluar dari rumah dia ada beritahu lah dekat parents dia yang esok ni dia akan ke majlis perkahwinan kawan dia pula so selepas dia keluar dari rumah itu adalah kali terakhir yang mana parents Tio lihat dia masih lagi hidup. Esok pagi tu kawan-kawan Teo ni pun tunggulah Teo dekat majlis perkahwinan tapi Teo tak datang-datang. Bukan tu je, Diorang cuba kontak dia selama 3 hari berturut-turut tapi semua gagal. And then mak dia pun dah mula risaulah sebab dia tak dapat kontak anak dia, jadi dia pun buatlah report polis pasal kehilangan anak sulung dia. So, pada awal kes ni, polis klarifikasikan yang Si Teo ni sebagai orang yang hilang. Polis pun mulakan pencarian dan mula selidik maklumat terakhir ke mana Teo ni pergi. Hasilnya polis dapat tahu yang Teo ni telah melawat 2 orang kawan lelaki dia yang terletak di Marine Terrace pada 30 Jun tu. Lelaki tadi ni dikatakan kawan kolej dia iaitu Ahmad Daniel dan juga Ragil Putra Setia. So polis pun datanglah ke rumah kawan-kawan Tio ni untuk tanyalah tentang maklumat Tio kan. Jadi diorang kata yang Tio memang ada datang lepak rumah diorang pada malam tu tapi tak lama lepas tu dia balik sorang-sorang. Diorang pun tak tahu dia ke mana lepas tu sebab itu adalah kali terakhir diorang jumpa dan borak-borak dengan dia. So polis ni dia cuba nak linkkan Orang berdua ni dengan kes kehilangan Theo tapi polis tak dapat nak sambungkan ataupun nak sabitkan orang berdua sebab tak ada bukti. Lepas tu polis pun check lah CCTV dekat situ dan memang ada rakaman yang menunjukkan Theo ni bersama-sama dengan dua kawan dia tadi. Dalam CCTV tu nampaklah diorang bertiga ni naik lift sama-sama tapi tak ada rakaman CCTV yang menunjukkan Theo keluar dari rumah orang. So polis pun buat kesimpulan mungkin Theo ni keluar dengan menggunakan tangga sebab dekat area tangga ni memang tak ada CCTV. Tak lama lepas tu polis pun keluarkanlah notis untuk mencari Theo dan satu lagi bagi notis tentang barang-barang Tio yang hilang bersama-sama dengan dia. Pada hari dia hilang tu, Tio telah membawa satu beg yang berwarna krim. Jadi dalam beg dia tu ada laptop jenama Apple dan juga satu kamera digital. Polis juga telah meminta kepada orang ramai sesiapa yang ada maklumat terbaru atau apa-apa maklumat lah tentang Tio ni tolong beritahu dekat orang. Pada masa ni, family dan kawan-kawan Tio pun mula mengedarkan lah poster tentang kehilangan Tio di seluruh Singapura. Bukan polis je yang cuba cari Tio tapi kawan-kawan dia, family dia tak duduk diam. Dorang juga mencari Tio ni dengan cara dorang sendiri. Sejak ada hilang seramai 100 orang kawan-kawan dan saudara mara ini ni cuba mencari tio di tempat orang kata apa tempat dia suka lepak kokok lah ada sesiapa yang pernah nampak Theo dekat situ kan masa ni mulalah tersebar cerita-cerita yang tak best pasal Theo dari netizen so netizen ni kata mungkin Theo ni lari dari rumah tapi kabar angin ni dinafikan oleh keluarga Theo diorang kata tak mungkin dia larikan diri sebab pada hari dia hilang tu dia cuma bawa 30 dollar je lagi satu Theo ni bukan sejenis yang suka buat hal dan tiba-tiba menghilangkan diri biasanya dia akan maklumkan kepada family dia atau kawan-kawan dia yang dia nak ke mana dan apa plan dia sebab si Theo ni memang Masuk suka bercerita Lagipun tak lama lagi si Teo ni kan nak intern Dia kan dah pelajar akhir So dia akan intern dekat sebuah syarikat pengiklanan yang terkemuka Dan lagi satu dia dah beli tiket konsert pada bulan Ogos tahun tu tau So memang sangatlah tak logik Kenapa tiba-tiba Teo -tiba ni nak melarikan diri dari rumah Lagipun dia punya keluarga ni bukannya keluarga bermasalah Diorang okey-okey je Even orang-orang yang kena Teo ni cakap Beberapa hari sebelum dihilang Dia berperangai biasa je Tak ada pula dia tunjuk perangai yang luar biasa Macam gelisah ke, sedih ke, mudi Tak ada Masa ini ni Mak Tio mula rasakan yang mungkin anak dia telah diculik dan telah dibawa lari ke Malaysia so Mak Tio pun ke Johor untuk edarkan poster anak dia dan minta orang Johor ni tolong carikan anak dia kawan Tio juga telah mencipta sebuah blog bagi menguat-uarkan tentang kehilangan Tio ni dan ini juga merupakan salah satu cara dorang untuk mencari Tio keluarga Tio ni juga telah ke Singtel untuk mendapatkan rekod terakhir lah mesej anak dia ataupun panggilan telefon anak dia kot-kot lah dorang dapat jawapan kan apa yang menyebabkan anak dorang ni hilang so dalam rekod tu Tio ni telah menghantar mesej kepada seorang lelaki yang tak dikenali pada 2.37 minit pagi pada 30 Jun. So, teks mesej ni adalah teks yang terakhir lah daripada handphone si Teo. Walaupun keluarga Teo cuba mencari Teo dengan bermacam-macam cara, cuba itu, cuba ini apa semua, tapi semuanya masih lagi gagal. Diorang tak nak fikir bukan-bukan dan apa yang diorang cuba buat pada masa tu, diorang fikir yang anak diorang ni masih lagi hidup dan dia okey okey je. Even dah sampai pada tahun 2011, mak Teo ni masih lagi berharap yang Teo masih lagi hidup. Walaupun si Teo ni dah hilang hampir tahun tau. Masa tu mak dia cuma imagine yang Tio ni dah berkahwin dan dia tinggal dekat luar negara. Itu je lah yang membuatkan hati mak dia macam tenang sikit lah. Walaupun mak dia sendiri pun tak tahu yang anak dia ke mana entah hidup entah kan mati. Mak dia cakap sebelum Tio ni menghilang, anak dia okey je tak ada tunjuk kata dia sedih ke apa. Semuanya nampak normal tau. Sebab itulah ramai yang tertanya-tanya kenapa Tio ni menghilang kalau dia memang tak ada masalah dengan orang sekeliling. Kes Tio ni makin lama jadi cold case tapi polis masih jugalah mengkaji kes dia secara berkala. Polis telah mengambil masa selama 13 tahun untuk kaji kes ni. Sampailah satu hari tu polis dapat pecahkan cold case ni. Pada tahun 2020, polis telah mengklarifikasikan kes kehilangan Teo ni bukan kes kehilangan biasa tapi sebenarnya adalah sebuah kes pembunuhan. Kawan lelaki Tio yang si Daniel tadi tu telah ditangkap oleh polis dan dia telah didakwa dengan tuduhan membunuh sebab barang-barang Tio yang hilang dulu ni ada dengan dia. Lepas tu kawan orang yang si Putra tadi tu menjadi buruan polis sebab pada masa tu dia tak ada dekat Singapura dan pada tahun ni juga si Daniel ni telah confess lah dekat polis apa yang terjadi pada malam tu dan apa orang buat dekat Tio. Dikatakan pada malam kejadian tu, orang bertiga ni ambil estesi dekat rumah tadi. Esok pagi tu bila orang bangun tidur, Tio ni dah tak bernyawa jadi orang jadi panik tau. Apa yang diorang boleh fikir pada masa tu, diorang bawa jasad Teo yang tak bernyawa ni ke Punggol diorang bakar dan tanam dia dekat situ pada tahun 2010 dulu, dikatakan tengkorak Teo ni telah dijumpai di Punggol selepas ada orang korek lah kot kan, and then terjumpa tengkorak dia so diorang kaji-kaji apa semua so itu adalah tengkorak Teo. Walaupun polis dah jumpa tengkorak dia, tapi bahagian badan dia yang lain ni masih lagi hilang sampai ke hari ni so semasa perbicaraan Daniel dekat mahkamah ni, dia telah dicatukan hukuman penjara selama 26 bulan dan tuduhan membunuh ditarik sementara waktu. Daniel juga telah dituduh menyalahgunakan barang milik Tio, memberikan keterangan palsu dan melupuskan jasad Tio secara haram. Dalam kes ni memang melibatkan dua penjenayah berlainan warga negara. Si Daniel tadi ni adalah orang Singapura, manakala si Putra tadi tu pula adalah orang Indonesia. Jadi dulu dikatakan Putra ni telah datang ke Singapura ni untuk belajar dekat sana. Dan masa ni lah dia telah berkenalan dengan Tio. Dan tak lama lepas tu, dia kenalkan pula si Daniel ni kepada Tio. Jadi diorang pun jadilah tiga orang sahabat. Selepas dari kes pembunuhan tu Putra ni pun grad dari college Dia pun balik ke Indonesia Dan dikatakan dia banyak terlibat lah dengan Pembikinan filem dekat Indonesia So update pada tahun 2023 Dikatakan polis Singapura ni telah pun meminta bantuan Daripada polis Indonesia lah Untuk mengesan di mana si Putra ni berada Dan polis Indonesia ni memang cuba menjejaki dia lah Kat mana dia berada Dan diorang pun tak dapat pastikan Sama ada dia masih lagi hidup atau mati Tapi tak ada bukti mengatakan dia mati So dipercayai dia masih lagi hidup Cuma tak tahu dekat mana Manakala Daniel tadi tu pula tak boleh disabitkan dengan kes pembunuhan Dan tak boleh nak proceed lah kes ni Sampailah kawan dia si putera tadi tu kena tangkap Barulah kes ni dapat diteruskan balik Jadi itu je lah update terbaru yang Nina jumpa pasal kes ni Kalau ada orang Singapura yang tengah tengok video Nina sekarang ni Dan korang tahu update terbaru pasal kes si Felicia Teo ni Korang boleh komen dekat bawah okay? So guys, saya rasa sampai di sini sajalah perkongsian Nina untuk hari ini dan Nina harap korang suka. Kepada korang yang belum lagi subscribe channel Nina, korang boleh subscribe di bawah lepas tu turn on notification sekali tau. Sebabnya nanti kalau Nina upload video-video terbaru, aa, nanti korang tak adalah termiss. So yang belum follow Nina di social media, korang boleh follow Nina di TikTok dan juga IG. Sampai kita berjumpa lagi pada video yang seterusnya. Bye-bye. Assalamualaikum.